Jom kita tengok apa dia. Dan lebih tinggi. Face mask. Orang Turki, tradisional Turki. Boleh boleh buat pakai tim mana, pertandingan mana dia. Bulan lebih tunggu ni. Alright, dekat tu dulu. Nama dia, nama topi ni apa tau, Bok Turki. Topi ni dia ikut saiz kepala. Siapa kepala lagi besar pakai, nanti dia akan ikut saiz tu, saiz kepala tu pula. Jadi nampak tak boleh pinjam tu, sorry lah tu. Nak try kena beli nari. Alright.